tukarkan isofix kasih, kena tekan dua button ni serentak. Tolak sahaja. Habis. Dua-dua side lah. Lepas yang tu tadi yang simbol tu yang tu eh? Ya, tapi kereta abang dia bukan logo ISS lah. Dia kalau ISS dia ada I. Kalau logo sebiji macam tu confirm boleh masuk. Selalu macam ni okey je, cuma kena fitting. So kita just cangkuk sahaja. So make sure indicator merah ni bertukar hijau. Macam ni. Dua-dua set dah hijau, then baru dia cangkuk. Bila dah cangkuk, kita tolak base ni ke belakang untuk kunci dia lah. So sekarang dia goyang. Untuk lock dia, tolak kiri, kanan. Bila dah macam ni, test dia punya base tak gerak lebih 1 inci, then dia fit lah. Macam ni dia dah fit lah. So untuk bahagian kaki, dia ada satu button dekat bahagian belakang ni, tapi kita kena pacak dekat paling bawah. Tujuan dia sebab kalau kita pacak atas ni, dia lincin lah. Kalau boleh, paling bawah. Tekan je button ni. Make sure ini hijau. Kita sampai dia klik. Tarik je atas sampai dia klik. So macam ni, dia tak gerak. Dia dah fit lah. Tapi jangan contoh kita pasang, lepas tu dia still boleh gerak. Tu dia tak lock lah. So macam tu cara pasang.